Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Silau. Okay. So, uh, minggu ni insyaAllah kita sambung dalam bab seterusnya, Bab Al-Quran dan Sains. Uh, tapi saya pergi dengan agak laju juga ya. Eh, sebab topik ni uh, dah di cover dalam kita punya apa? Kertas Kerja. Kan? Kertas Kerja dan nanti akan ada presentation daripada pelbagai kumpulan. So insyaAllah uh, lebih pendetailan tu dalam presentation nantilah. Kalau ada apa-apa tak, tak tak faham, tak clear, tak jelas, uh, kita tanya orang yang present. Okay. So, um, so hari ni kita akan cuba cover satu, uh, satu dan dua lah. Iaitu dorongan Al-Quran terhadap sains dan juga Al-Quran dan, dan Alam Tabi'in minggu seterusnya insyaAllah kita akan cover mengenai kita akan tengok mengenai alam syakrawala Okey. Al-Quran dan sains so terdapat lebih daripada 750 fakta sains dalam Al-Quran ha, yang ni saya tak kira lah saya pun nak ambil je kan saya pun tak pastilah berapa yang betul harapnya betul lah kot Okey. tetapi Al-Quran bukanlah satu kitab sains eh Okey. so um, fungsinya apa? fungsinya kalau kita tengok ayat-ayat ini adalah, adalah untuk menyeru manusia meneliti penciptaan manusia dan juga alam ciptaan sebab Allah SWT ha, uh, dia bertindak sebagai penilai atau pengukur pengetahuan kalau kita tengok uh, sains dan ilmu pengetahuan ni uh, dia merupakan salah satu isi utama kandungan dalam Al-Quran ni lah kan uh, dan kalau tengok perkataan ilmu itu sendiri banyak kali disebut dalam Al-Quran uh, dan ayat pertama yang diturunkan adalah uh, Ikhraq. Surah, surah al Al-Alaq. Kan? Dan kalau kita tengok Surah al Al-Alaq itu pun ada ayat-ayat sains juga. Kan? Uh, kita tengok, uh, Ikhraq bismillahirrahmanirrahim. Halaqa. Halaqa insana min alaqa. Okey, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Eh, menarik tu. Maknanya, uh, kalau kita tengok konteks penurunan ayat Uh, ini Al-Quran ini 1400 tahun yang lepas yang lalu uh, rasanya dalam ketika itu tidak ada yang membicarakan tentang penciptaan manusia apatah lagi yang mencakap, uh, mengatakan manusia itu dicipta dari segumpal darah Okay, uh, itu ada lagi lah perbahasan dia apa maksud segumpal uh, al al-alaq itu kan maksud segumpal darah tu ada lagi perbahasannya kan Ha, tapi tak apa cuma dalam konteks ini, uh, konteks uh, sains itu uh, pada 1400 tahun yang lalu itu belum ada uh, perbincangan tentang ini. Ha, tetapi dalam Al-Quran telah menyebutnya. Yeah. Okay. So, uh, Allah telah meletakkan garis panduan sains dan ilmu pengetahuan dalam Al-Quran. Okay, banyak ayat-ayat uh, sains dalam Al-Quran ini hanya tinggal untuk kita mencari mengembangkan konsep dan teori yang sudah ada kan so uh, uh, antara dalil atau ayat yang ada contohnya surah ar-rahman yang bermaksud wahai jin dan manusia jika kamu sanggup menembus penjuru langit dan bumi maka lintasilah kamu tidak dapat menembusnya kecuali dengan kekuatan eh menarik tu maknanya uh, manusia ini tidak mampu menembus penjuru langit dan bumi kecuali dengan kekuatan. Apa maksudnya tu? Okey, tu pun ada satu yang menarik untuk kita fikirkan. Okey, uh, dalam konteks ini sains Islam tetap merujuk kepada sumber aslinya iaitu Al-Quran dan Hadis dan tidak hanya berpandu kepada kemampuan akal. Okey, bab ini pun kita dah cover hari tu kan tentang uh, bagaimana ada sesuatu uh, perkara yang tidak tercapai oleh akal atau belum mampu dicapai oleh akal. So dalam uh, kandungan Al-Quran ini menerangkan tanda dan bukti kewujudan alam. Uh, banyaklah ayat-ayat yang berkaitan. Dan nanti kita pun akan go through jugalah. Kan? Dan dia juga menjelaskan fenomen, fenomena, alam di bumi dan langit. Okay. So, uh, kandungan Al-Quran ini juga membuktikan kebenaran Al-Quran sehingga ia diberakui dengan penemuan sains moden terkini. Okay. Dengan penemuan sains moden terkini ini, in a way, dia menambahkan keimanan. Keimanan dan keyakinan akan mukjizat yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Okey, dan pentingnya ialah dia menegaskan fungsi penggunaan akal secara optimum. Maknanya kita kena guna akal kita untuk cari apa maksud ayat ini sebenarnya? Apa maksud ayat ini sebenarnya? Apa yang ayat ini nak sampaikan sebenarnya? Oh, apa? sebab uh, macam contoh kita hari tu berbicara tentang konsep tak tahu. Kan? mamanya kalau kita baca ayat ni ah dalam tafsir kalau kita baca tafsir pun mungkin ada perkara yang tak tahu. Okey, jadi dari situ kita akan explore. Kita akan ah dig deeper kan ah untuk mencari apa maksudnya. Ah antara ayatnya inna okay. fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil lain wan nahar la lil albab. Okey, sesungguhnya so, dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang Ter terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal. Itu maknanya dalam penukaran uh, langit uh, malam dan siang itu pun terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal, maksudnya orang yang berfikir. Okey. So siapa orang yang berakal, orang yang berfikir itu? Ulul albab tu. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadha batila sub subhanaka faqina 'adzaban nar. Oh, tertinggal pula amal benar kan. Okey. So, orang-orang uh, yang mengingat Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan berbaring dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Seraya berkata, Ya Tuhan kami, ia adalah engkau menciptakan ini dengan sia-sia. sia Maknanya, setiap apa yang Allah ciptakan itu, kalau orang yang berfikir, dia tahu ada fungsinya. Okey, maka beri kami dari azab dan penyerakan. Ini surah, surah Al-Imran jadi apakah dorongan Al-Quran terhadap sains? Okey, yang pertama ialah untuk membuktikan kewujudan Allah SWT. Okay, yang ini jelas agak banyak ayat-ayat Al-Quran contohnya yang kira bagi orang yang berfikir itu adalah satu bukti kewujudan Allah SWT. Okey, so Al-Quran menggalakkan kajian sains, alam semesta, alam tabi'i. Al-Quran juga berfungsi sebagai salah satu sumber ilmu sains. Al-Quran menggalakkan pembangunan sains dan teknologi. ya maknanya kita bukan kita bukan nak cakap baca Quran saja atau ini ilmu agama saja tak tapi Al-Quran menggalakkan pembangunan sains dan teknologi. Al-Quran menegaskan kebenaran ilmu dan Al-Quran juga menolak aa, segala amalan khurafat dan tahyul. Yang khurafat dan tahyul maknanya perkara-perkara ini ditolaklah yang mengarutlah kan. Aa, yang di luar logik melampau tu. Okey.